45. Betul ah. Woi, dah. 5 sama. Ada betul ini. Cukup. Wih, 6 sama. Kenapa sih saya? Sama. Wih, Partai keras ini, Ben. Out. 97. Out. Aduh. 89. Boleh 08. Game lah. Game lah. Yes. Yes. Game lah. Ah, tengok game. Macam betul-betul panas lah ini macam. Loh. Ini belum panas mah, Hansan. Aduh. 1-0. Entar apa panas sana? Udah panas, Bro. Kita panas. Panas, kamu cakap pemanasan, cuma kosong. Tiga kosong. Cukup. 10. Kenapa dah? Mana? Kenapa bacanya kepala itu? 1-3. Balas Jeb. Balas dari Hong Kong. Balas Jeb. Balas jadi 4-1 Jeb. Yes. 2-4. Keras. Lima dua. Ya, asik. 3-5. Kuat. 5-6. Hai, kasih kuat satu kali cantik lah. 6-3. Hai. 7-3. Ampun lah nih. Ulangi. 4-7. Bukan 5. Banyak sangat lah Dima. Dari 3 tadi. Oh, 3. Nah. 8-4. Udah. Belum. Jangan takut lah. Sudah. Masuk belum. 58. Ya, 68. Jangan dibuang. Jangan dibuang. Besok tuh main lagi. Ya. 96. Nah.
16. Baiklah. Tak masih bayar, ha? Hah? 16. Wah. 26. Tiga enam. Woi, masuk. Aduh, tipu ini. Tujuh tiga. Aduh, 8-3. Kurang besar. Tarik belakang.